Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jumlah calon untuk majlis tertinggi pada pemilihan tahun 2013. Pengerusi tetap seorang calon sahaja menang tanpa bertanding. Majlis tertinggi 62 orang calon. Timbalan pengerusi tetap 3 orang calon. Presiden seorang calon menang tanpa bertanding. Timbalan presiden seorang calon. Naib presiden 6 orang. Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, pengerusi tetap pemuda 3 orang. Timbalan pengerusi tetap pemuda 5 orang calon. Ketua Pemuda 5 orang calon. Naib Ketua Pemuda 4 orang calon. Ahli Jawatankuasa Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia 77 orang calon. Puteri UMNO, pengerusi tetap puteri 1 orang calon menang tanpa bertanding. Timbalan pengerusi tetap puteri 2 orang calon. Ketua Puteri UMNO 2 orang calon. Naib Ketua Puteri 3 orang calon. Ahli Jawatankuasa Pergerakan Puteri UMNO Malaysia 30 orang calon. Pengerusi tetap Puteri UMNO Malaysia menang tanpa bertanding. Pergerakan Wanita UMNO, pengerusi tetap wanita 1 orang calon menang tanpa bertanding. Timbalan pengerusi tetap wanita 2 orang calon. Ketua Pergerakan Wanita 3 orang calon. Naib Ketua Pergerakan Wanita 3 orang calon. Seorang telah menarik diri, Datuk Hamidah Osman. Ahli Jawatankuasa Wanita 44 orang calon. Jumlah keseluruhan calon 260 orang. Peringkat bahagian, pengerusi tetap bahagian 302 orang calon. Yang Muflis 6 orang, tarik diri 9. Pengerusi tetap Pemuda UMNO Bahagian 309 orang, 11 orang menarik diri. Pengerusi tetap Puteri Bahagian 222 orang calon, menarik diri 1 orang, disiplin 1 orang. Pengerusi tetap Wanita Bahagian 238 orang calon, menarik diri 3 orang. Timbalan pengerusi tetap bahagian 330 orang calon, Yang Muflis 2 orang, menarik diri 1 orang. Timbalan pengerusi tetap Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian, jumlah calon 305 orang, Yang Muflis 5 orang, menarik diri 13 orang. Timbalan pengerusi tetap Puteri Bahagian 209 orang calon, Muflis 2 orang, menarik diri 3 orang. Timbalan pengerusi tetap bahagian, jumlah calon 1 orang, Yang Muflis 2 orang. Timbalan pengerusi tetap wanita bahagian 227 orang calon, Yang Muflis 1 orang. Ketua bahagian 438 orang calon, Yang Muflis 1 orang, menarik diri 16 orang, disiplin 4 orang. Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian 435 orang calon, Yang Muflis 6 orang, yang tarik diri 17 orang, disiplin 1 orang. Ketua Puteri UMNO Bahagian, jumlah 296 orang calon, menarik diri 1 orang. Ketua Wanita Bahagian 358 orang calon, menarik diri 6 orang, disiplin 1 orang. Timbalan Ketua Bahagian 421 orang calon, Yang Muflis 8 orang, menarik diri 29 orang, disiplin 2 orang. Naib Ketua Bahagian Pemuda, Naib Ketua Pemuda Bahagian 435 orang calon, Yang Muflis 5 orang, menarik diri 32 orang. Naib Ketua Puteri Bahagian 282 orang calon, Yang Muflis 1 orang, menarik diri 8 orang. Naib Ketua Wanita Bahagian 380 orang calon, Yang Muflis 2 orang, menarik diri 14 orang. Naib Ketua Bahagian 530 orang calon, menarik diri 32 orang, disiplin 2 orang. Ahli Jawatankuasa Bahagian 8,466 orang calon, Yang Muflis 140, menarik diri 78 orang,
disiplin 12 orang. Ahli Jawatankuasa Pemuda Bahagian, 5,131 orang calon, Yang Muflis 50 orang, Yang Menarik Diri 53 orang, disiplin 3 orang. Ahli Jawatankuasa Puteri Bahagian, 3,465 orang calon, Yang Muflis 10 orang, Yang Menarik Diri 34 orang. Ahli Jawatankuasa Wanita Bahagian, 4,843 orang, Yang Muflis 32 orang, Yang Menarik Diri 27 orang dan Yang Disiplin 9 orang. Perwakilan G7 Bahagian, 2,775 orang calon, Yang Muflis 33 orang, Yang Menarik Diri 56 orang, Disiplin 2 orang. Perwakilan G2 Pemuda Bahagian, 740 orang, Yang Muflis 10 orang, Menarik Diri 26 orang. Perwakilan G2 Puteri Bahagian, 543 orang, Menarik Diri 1 orang. Perwakilan G2 Wanita Bahagian, 827 orang, Muflis 6 orang, Menarik Diri 16 orang. Pemeriksa Kira-Kira Bahagian, 504 orang, Yang Muflis 12 orang, Menarik Diri 8 orang, Disiplin 1 orang. Jumlah keseluruhan, 33,012 orang, Yang Muflis 334 orang, Menarik Diri 495 orang, Disiplin 39 orang. Untuk keseluruhan perwakilan daripada jumlah yang dianggarkan 146,000, didapati Muflis ialah 1,703 orang. Nazri, ada dua nama yang sebelum ini digugurkan daripada MP, nombor 11 dan nombor 60. Mereka dibenarkan bertanding, macam tu Faisal, macam mana? Seorang dibenarkan, seorang lagi tak dibenarkan. Apa siapa? Tuan Faisal, alasan? Sebenarnya, kalau ikut perlembagaan, 9.5, dia bukan ahli majlis tertinggi dan dia juga bukan, tidak pernah menjadi ahli jawatankuasa bahagian. Tetapi memandangkan nama beliau dicadangkan oleh Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia sebagai calon mewakili Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, maka atas alasan itulah pihak jawatankuasa pengurusan parti berpendapat beliau boleh dipertimbangkan untuk bertanding. Kerana mewakili, dicadangkan, bukan mewakili, dicadangkan dan mewakili Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Alasan yang tak ada calon itu ditolak, macam mana? Dia bukan ahli jawatankuasa bahagian dan dia juga bukan, tidak pernah menjadi ahli majlis tertinggi. Jadi atas alasan itu 9.5 dia tidak boleh bertanding. Tapi dalam hal Tun Faizal, dia juga merupakan ahli Esko Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia dan merupakan calon yang diketengahkan di antara 4 orang yang diketengahkan oleh Pergerakan Pemuda. Tun Faizal ni sebenarnya dia juga tidak layak daripada segi 9.5. Tapi kita refer kepada 10.15, di mana 10.15 menyatakan bahawa majlis tertinggi boleh mengambil sesuatu tindakan untuk melicinkan demi kesempurnaan parti. Jadi oleh kerana ini merupakan calon yang diketengahkan oleh Pemuda UMNO Malaysia, jadi untuk menjaga itu dibenarkan oleh pengurusan parti. Jumlah semua calon yang boleh bertanding di peringkat bahagian 33,012 orang. Yang didapati Muflis ialah seramai 334 orang dan Yang Menarik Diri seramai 495 orang. Dan yang dikenakan tindakan disiplin yang gugur haknya sebagai ahli ialah 39 orang. Jumlah keseluruhan perwakilan yang didapati Muflis setelah disaring ialah seramai 1,703 orang.